Ada orang tanya. Alang-alang sebut pasal gelang rantai. Ada orang tanya isu wanita pakai inai. Kita rasa jelas tajuk ni tentang wanita pakai inai ni clear. Pertama tuan-tuan, soal inai ni tuan-tuan kena ingat, dia soal adah, soal uruf. Dia bukan ibadat, dia soal adab. Dan inai ni dia termasuk macam subang tadilah, dia termasuk perhiasan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala, dia yang menciptakan wanita, dia tahu tabiat wanita. Ni dengar soal inai ni, bagi clear. Dia ciptakan wanita dan dia tahu tabiat wanita itu suka kepada perhiasan. Orang laki-laki boleh pakai subang tak? Dia benarkan wanita pakai subang, tak benarkan lelaki. Dia benarkan wanita pakai emas, lelaki tak boleh. Pasal apa? Tengok, orang laki-laki boleh protes. Tapi oleh kerana mereka beriman, mereka tak protes lah. Yang duk banyak protes ni perempuan. Allah halalkan wanita pakai sutra, lelaki tak boleh pakai. Tak boleh pakai sutra. Saya perhabis sikit jawapan ni. Sebab apa? Kerana wanita tabiatnya mereka memang cenderung kepada berhias. Jadi Allah halalkan, boleh. Inai termasuk perhiasan. Jadi orang perempuan nak pakai inai, pakailah. Bahkan di zaman Nabi ada riwayat, satu orang perempuan dia suar tangan. Lepas tu Nabi tengok tangan tu kosong, tak ada inai. Nabi tak ambil lah. Nabi tanya, tangan laki ke perempuan? Tangan perempuan. Kalau tangan perempuan, buh corak sikit, nak bagi beleng dengan tangan laki. Jadi uruf tempat kita pun samalah dengan uruf tempat luar. Inai ni siapa yang pakai? Mai-mai tengok tu dia, tu imam tanya tu bila, elok inai. Tu imam mai tanya tu bila, elok ke inai saya ni? Tu bila kata, "Oh, saya pun beli juga ni." Kita yang nak jadi makmum ni pun duk angkat celuk kain tak orang angkat. Kan? Dia tak jadi. Maka sebab itu uruf wanita, lelaki tak boleh. Lelaki tak boleh pakai. Saya tahu orang lelaki-lelaki dia pakai tiga jari ke apa, elok kalah. Pasal bila pakai orang suar tangan, dia nampak tangan perempuan. Baik perempuan yang kahwin, perempuan tak kahwin, boleh pakai. Pasal itu perhiasan. Cuma elakkan fitnah. Sebab bila orang tengok, ni tangan Melayu ke tangan Hindu eh? Ha, bagi belain sikit dah lah kan. Tangan mana boleh pakai? Tangan. Sebab bila orang tengok hidung, jangan sampai dia elok-elok buh ni lukis sampai ke, sampai bini kata, "Aku tak silap aku menikah dengan Melayu." Aci, mana main rumah aku? Ah, kalau dia jadi ketahuan macam tu, elok, elok. Benda uruh ni jangan pening-pening lah.